Assalamualaikum guys, welcome back. Bila kata Caprice gunakan nama Remau, kita macam tak berapa nak ambil kisah sangat. Tapi rupa-rupanya memang ada punca ataupun sebab kenapa dia gunakan nama tu. Sebabnya sampai ke sudah Caprice masih lagi memburu macam-macam bukti berkait dengan pendakwa bebas Abid Lee. Sampai semua tim saya tak tidur. Pukul 2 semain tahajud jemaah. Isteri mana isteri? Dia sayang isteri saya kesian kat dia. Kalau lah Tuan Abid Liu bawa si Caprice ni masuk Syria itu, aku rasa benda-benda macam ni mesti tak jadi. Gurau je. Tapi macam mana pun, pendedahan terbaru daripada Caprice berkait dengan Mondi dan juga pendakwa bebas ni pada aku memang agak serius. Kisah dia, Caprice ada jemput Mondi, iaitu TikTokers terkenal Indonesia, untuk datang ke podcast Caprice yang terbaru, yang mana dekat situ Mondi ada berkongsi pengalaman dia sepanjang dia datang ke Malaysia bersama-sama dengan Tuan Abid Liu. Dalam podcast tu, Mondi dedahkan yang pendakwa bebas tu ada melakukan sesuatu dekat dia, yang mana antaranya buka pintu untuk Mondi. Boleh cerita sedikit tak apa yang berlaku malam tersebut? Gak baik juga ya. Aku bukan istrinya gitu loh. Dia membukakan pintu ya mungkin karena sopan kali apa gimana ya kan. Kan aku tamu gitu kan. Sampailah di dalam mobil tuh. Nah, adalah sesuatu kejadian di dalam mobil itu, dalam kereta tuh. Dalam kereta tu ada siapa? Ada berapa orang? Supir, Driver? tim di depan, aku sama Ustadz di belakang. Dan terjadi sesuatu di dalam kereta ya kurang sopan ya. Terjadilah sentuhan aku. Hari pertama Mondi sampai dalam mobil. Iya, yang dia bukakan pintu kereta tuh kan beliau maksudnya pandai agama. Tapi kok dia tiba-tiba megang gitu kan. Sedangkan aku bukan mukrimnya. Maksudnya apa? Langsung lah aku lepas. Apa sih kataku, nggak baik kayak gini kataku kan. Langsung dia bilang karena ada di depan ada itu kan, karena semua dimatikan lampu. Yang pertama itu, dan yang kedua setelah semua pada makan, aku masuk duluan ke mobil, suruh Ustadz masuk duluan, dan Ustadz masuk dan berbincang-bincang. Langsung tiba-tiba singkap lah dia itu jubah dia. Kaget aku dong. Dia angkat coba. Ditutup hordeng. Kataku kenapa Ustadz, kataku ditutup gitu kan. Tak buat apa kata dia gitu kan. Tiba-tiba ya hampir dia mau menyentuh kan. Mau begini datanglah si driver. Sampai dia tuh ngomong, Ustadz kenapa tadi kan bukannya hordengnya nggak pakai hordeng, kok pakai hordeng, kenapa ditutup ini jendelanya? Itu yang kejadian kedua. Dan yang ketiga, Ada tiga. ini karena dia nanya, ini tato kamu bagus banget, kenapa dicoret kata dia. Tapi mengusap gitu, kayak ngusap gimana sih sentuhan gitu kan, itu kan bukan mukrim kan, gak baik banget kan. Sedangkan dia tuh disebut sebagai ustadz, harus mencocokkan yang baik. Dan aku yang tadinya benar-benar niat jauh-jauh dari Indonesia ke Malaysia, benar-benar mau belajar lebih baik lagi gitu kan. Sebelum belajar dia sudah seperti itu. Dan aku harusnya 1 bulan atau 2 bulan lah, ya aku akhirnya memutuskan untuk pulang. Caprice juga ada dedahkan perbualan antara Mondi dan juga seorang individu yang dipercayai pembantu peribadi kepada penceramah bebas tersebut, yang mana dekat dalam perbualan tu berkali-kali Mondi bagi tahu yang dia takut. Dan Caprice maklumkan yang dia memang belajar daripada kesilapan sebelum ni, yang mana sebelum dia buat podcast tu dia dah pun buat laporan polis bersama dengan Mondi. Dia pun dah hantar Mondi untuk cek dengan psikiatris, dan juga dia dah dapatkan konsen daripada individu-individu yang terlibat sebelum dia mulakan podcast dia. Tambah Caprice lagi, ramai start tuduh Cap saja bayar atau reka cerita bersama Mondi. Kali ni kita bijak sikit. Sebelum rilis podcast kita, kami sudah buat pertama, laporan kepada pihak berkuasa. Kedua, professional psychiatrist assessment of Mondi dekat hospital. Dan yang ketiga, dengan izin mereka yang terlibat, kami rekodkan semua chat dengan tim-tim ustaz tahun ni. Sebelum kita DM dan jemput Mondi minggu lepas, first time contact dan juga first time jumpa, salah satu bukti cerita dia kena sentuh adalah satu WhatsApp chat antara Mondi dan juga bodyguard aka PA Ustaz nama Ajay on 9 Julai 2023 tentang dia kena sentuh, dan Mondi sendiri repeat yang dia takut. Tim kami ada beberapa bahan bukti lain dan sudah serah semua kepada pihak PDRM sebelum rilis episod 1 podcast. Kepada pihak yang tuduh kita reka ataupun bayar talent untuk saja reka cerita sebab nak jatuhkan seorang ustaz,
Ini adalah fitnah besar. Kita tak ada masa nak jatuhkan siapa-siapa. Hanya nak gunakan platform kita sekarang untuk bantu masa-masa dekat luar sana untuk bersuara dan share. InsyaAllah satu hari nanti keadilan di pihak mereka yang berkenaan. Last sinetron yang aku layan bawang putih bawang merah punya lama. Yang sinetron kali ni aku tak tahulah bila pula akan habis. Cuma pada aku terpulanglah pada Caprice untuk buat benda ni semua, dan sebenarnya aku kagum dengan keberanian Caprice. Sekurang-kurangnya ada saluran untuk mereka yang nak bersuara, boleh bersuara dan tak takut sebab ada orang yang backup. Tapi untuk semua benda ni aku tak adalah nak percaya 100%. Bukan sebab physical Mondi, tapi disebabkan aku rasa kita kena tunggu siasatan daripada pihak berkuasa. Citik, pandai. Manalah tahu kan kalau kata benda ni semua sebenarnya salah faham. Tapi kalau kata benda ni memang betul-betul terjadi, aku harap akan ada keadilan untuk mereka yang terkena. Kalaupun kata ini ialah satu perbuatan daripada penunggang, makanya kita harap memang ada tindakan yang sewajarnya daripada pihak berkuasa. Pada Caprice teruskan. Ini yang aku maksudkan masa aku kritik Caprice masa awal-awal dulu. Aku kata aku faham apa yang cuba disampaikan oleh Caprice, tapi sebelum nak buat apa-apa tu better prepare dulu, dan untuk kali ni memang betul-betul dia prepare, jadinya kita tak adalah nak argue sangat. Tapi apa pun, pada Caprice, kau berani bro. Kau berani untuk lawan arus. Kau berani bersuara walaupun kau tahu orang yang kau kritik tu ada fanbase yang sangat besar. Yang tu aku respect kau. Cuma aku betul-betul harap yang kau ada bukti kukuh kalau kata lepas ni kau nak sembang lagi. Harapnya nanti kau dapat susun strategi yang lagi berkesan, sebab aku tahu dekat sekeliling kau, contohnya kawan-kawan kau, ramai yang brilian dan juga bijak yang boleh nasihatkan kau untuk atur strategi dalam media sosial dan juga legal. Apa pun masih terlalu awal untuk kita komen apa-apa, dan macam yang Caprice duk tanya ataupun duk cakap dekat dia punya social media dia, walaupun aku tahu apa yang dia cakap tu cuma sarkastik je, adakah apa yang dia dedahkan semuanya satu benda yang sebenarnya membuka aib? Kalau tanya aku, kalau kata kau dah ikut prosedur yang sepatutnya, kau dah pergi buat report kepada pihak berkuasa dan kau dah ikut dah legal action, kau dah ikut dah legal punya prosedur dan sebagainya, ini satu contoh yang bagus untuk kita semua. At least selepas ni kalau kata ada sesiapa yang nak menunggang agama, diorang akan fikir 500-600 kali. Cuma satu nasihat aku dekat Caprice, hati-hatilah, sebab sebelum ni pun memang Caprice pernah kena game dengan ex-wife kepada bos Nazar. Jadinya kita tak nak lah kalau kata pisang tu berbuah 2 kali, betul tak? Betul tu. Dan akhir kata pepantun, orang berbudi tapi terkena. Ibarat kerbau lepaskan buaya. Pasal nafsu jual agama. Memang perangai super kera. Dan kalau korang suka konten ada dalam channel ni, please consider to subscribe. Okay, so thank you very much for watching and have a nice day. Assalamualaikum. Assalamualaikum guys. YouTube ada fungsi baru iaitu Super Thanks. Siapa yang nak belanja aku kopi, korang boleh tekan butang Super Thanks kat bawah ni. Anyway, terima kasih sangat-sangat untuk sokongan korang. Assalamualaikum. Mantap Pak Bo. Oh, sakit.